Ayub bab 24. Mengapakah Yang Maha Kuasa tidak menentukan masa penghakiman? Mengapakah kalangan yang mengenal Dia tidak melihat hari pengadilannya? Ada orang yang memindahkan batas tanah. Mereka merampas kawanan ternak lalu menggembalanya. Mereka menghalau keldai anak yatim, mengambil lembu seorang balu sebagai gadaian. Mereka mendorong fakir miskin dari jalan. Fakir miskin di negeri terpaksa bersembunyi bersama-sama. Sesungguhnya, seperti keldai liar di gurun, fakir miskin itu pergi bekerja, mencari makanan dengan rajin. Padang gurun mengeluarkan makanan bagi anak-anak mereka. Mereka menuai makanan ternak di padang dan memetik buah yang tertinggal di kebun anggur orang fasik. Dengan telanjang mereka bermalam, kerana tidak ada pakaian. Selimut pada waktu dingin pun tidak dipunyai mereka. Mereka basah oleh hujan pergunungan. Mereka mendakap batu kerana tidak ada perlindungan. Ada orang yang merampas anak yatim daripada susu ibunya dan mengambil gadaian daripada orang miskin yang terpaksa berkeliaran dengan telanjang tanpa pakaian dan memikul berkas-berkas gandum tetapi tetap kelaparan. Mereka membuat minyak di antara tembok kalangan itu. Mereka menginjak-injak tempat pemerasan anggur tetapi tetap kehausan. Orang mengerang dari dalam kota. Hati orang yang terluka berteriak minta tolong. Tetapi Allah tidak menuduh seorang pun berbuat salah. Ada orang yang menderhaka kepada cahaya. Mereka tidak mengenal jalan-jalannya dan tidak tetap tinggal di lorong-lorongnya. Si pembunuh bangun pada waktu fajar. Dibunuhnya orang miskin dan orang melarat. Pada malam hari, dia berlaku seperti pencuri. Mata si penzina menantikan senja. Katanya, tak ada mata yang melihat aku. Dan dia memasang selubung muka. Pada waktu gelap, mereka membongkar rumah. Pada siang hari, mereka menyembunyikan diri. Mereka tidak mengenal cahaya. Bagi mereka, pagi hari sama seperti bayang-bayang maut, kerana mereka sudah terbiasa dengan kedahsyatan bayang-bayang maut. Mereka hanyut dengan cepat di permukaan air. Bahagian mereka terkutuk di bumi. Tidak ada lagi yang pergi ke kebun anggur mereka. Kemarau dan panas menghabiskan air salji. Demikian juga alam kubur menghabiskan kalangan berdosa. Rahim si ibu melupakannya. Belatung melahapnya. Dia tidak diingat lagi dan runtuhlah kezaliman seperti pokok. Dia memangsakan perempuan mandul yang tidak beranak dan tidak berbuat baik kepada seorang balu. Tetapi Allah menyeret kalangan perkasa dengan kekuatannya. Sekalipun mereka bangkit, hidup mereka tidak terjamin. Allah memberi mereka keamanan yang menjadi sandaran mereka. Matanya memandangi jalan-jalan mereka. Mereka ditinggalkan sebentar, lalu tidak ada lagi. Mereka direndahkan dan dikumpulkan seperti semua orang lain. Mereka dipotong seperti bulir gandum. Jika tidak demikian adanya, siapa dapat membuktikan aku berdusta dan meniadakan kata-kataku? Ayub bab 25. Maka Bildad orang Suah menjawab, Kekuasaan dan keajaiban ada padanya. Dia mengadakan kedamaian di tempatnya yang tinggi. Dapatkah pasukannya dikira? Atas siapakah cahayanya tidak terbit? Bagaimana mungkin manusia benar di hadapan Allah? Bagaimana mungkin orang yang dilahirkan perempuan itu suci? Sesungguhnya bulan pun tidak cemerlang dan bintang-bintang pun tidak bersih pada pandangannya. Apalagi manusia yang seperti belatung, anak insan yang seperti ulat. Ayub bab 26. Maka Ayub menjawab, Betapa engkau menolong orang yang tidak kuat. Betapa engkau membantu lengan yang tidak bertenaga. Betapa engkau memberikan nasihat kepada orang yang tidak berhikmah.
dan menyatakan kebijaksanaanmu dengan limpahnya. Kepada siapakah kau nyatakan kata-kata itu? Gagasan siapakah yang kau utarakan? Arwah-arwah gementar di bawah air, di bawah segala penghuni air. Alam kubur telanjang di hadapan Allah, dan tempat kebinasaan pun tidak ada tudungnya. Dia membentangkan utara di atas kekosongan. Dia menggantungkan bumi di atas kehampaan. Dia membungkus air di dalam awannya, tetapi awan itu tidak koyak olehnya. Dia menutupi muka arasinya dan membentangkan awannya ke atasnya. Dia membuat batas melingkar pada permukaan air sampai ke hujung perbatasan antara cahaya dengan gelap. Tiang-tiang langit berayun-ayun dan tercengang-cengang oleh herdiknya. Dia menggelorakan laut dengan kekuatannya dan meremukkan Rahab dengan hikmahnya. Oleh rohnya, langit menjadi cerah. Tangannya menembusi ular yang meluncur. Sesungguhnya, semua itu sekadar pinggiran jalannya. Alangkah lembut bisikan yang kita dengar tentang dia. Tetapi, siapa dapat memahami guru keperkasaannya? Ayub bab 27. Ayub melanjutkan huraiannya. Katanya, Demi Allah yang hidup, yang telah mengambil hakku, demi yang Maha Kuasa, yang telah membuat jiwaku menjadi getir, selagi aku masih lagi bernyawa dan nafas Allah masih di dalam lubang hidungku, bibirku tidak akan mengatakan kezaliman, dan lidahku tidak akan mengungkapkan penipuan. Janganlah aku sekali-kali berkata, kamu tidak bersalah. Sampai putus nyawa pun, aku tidak akan menyingkirkan ketulusan hatiku. Kupegang perbenaranku dengan teguh, dan tidak kulepaskan. Hatiku tidak mencela sehari pun daripada umurku. Biarlah musuhku bernasib seperti orang fasik, orang yang melawan aku seperti orang zalim. Apakah harapan orang durjana ketika Allah menghancurkannya, ketika Allah mengambil nyawanya? Adakah Allah mahu mendengar seruannya ketika kesesakan menimpanya? Dapatkah dia bersenang-senang di dalam Yang Maha Kuasa dan berseru kepada Allah setiap waktu? Aku akan mengajar kamu fasal kuasa Allah. Apa yang ada pada Yang Maha Kuasa tidak akan kusembunyikan. Sesungguhnya, kamu semua sudah melihatnya. Mengapa pula kamu mengujarkan kata-kata yang sia-sia? Inilah bahagian orang fasik yang dihaskan Allah. Harta pusaka orang kejam yang diterima mereka daripada Yang Maha Kuasa. Jika anak pinaknya bertambah ramai, mereka dimakan pedang. Anak cucunya tidak kenyang dengan makanan. Kalangan orangnya yang tertinggal dikuburkan kerana wabak, dan balu mereka tidak menangisi mereka. Sekalipun dia menimbunkan perak seperti debu dan melonggokkan pakaian seperti tanah liat, maka apa yang ditimbunkannya akan dipakai oleh orang benar, dan perak yang dilonggokkannya akan dibahagi-bahagikan oleh orang yang tidak bersalah. Dia mendirikan rumahnya sebagaimana sarang gegat, seperti pondok yang dibuat oleh si penjaga. Dia berbaring sebagai orang kaya, tetapi tidak lagi dapat melakukannya. Dia membuka matanya, dan semuanya sudah tiada lagi. Kedahsyatan menyergapnya seperti air bah. Angin puyuh melayangkannya pada malam hari. Angin timur mengangkatnya, lalu dia lenyap. Dia disapukan dari tempatnya. Tanpa belas kasihan, Allah melontarinya. Dia lari pontang-panting daripada kuasanya. Orang bertepuk tangan kerana dia, dan berdesis-desis mengusirnya dari tempatnya. Ayub bab 28. Memang ada lombong-lombong perak dan tempat emas dimurnikan. Besi digali dari dalam tanah, dan tembaga dilebur dari dalam batu. Orang mengakhiri kegelapan. Dia mencari batu-batuan sampai ke setiap hujung, di dalam kekelaman
dan bayang-bayang maut. Jauh dari kediaman manusia, orang membuka lubang tambang. Mereka dilupakan oleh para pejalan kaki. Mereka turun jauh daripada manusia. Mereka terayun-ayun. Bumi yang mengeluarkan makanan dibongkar bahagian bawahnya seakan-akan dimakan api. Batuan-batuannya ialah tempat batu nilam yang mengandung emas urai. Laluan ke situ tidak diketahui oleh burung pemangsa. Mata burung lang pun belum pernah melihatnya. Binatang yang gagah tidak berjalan di situ. Singa pun belum pernah melaluinya. Orang menghulurkan tangannya kepada batu api, membongkar pergunungan sampai ke akar-akarnya. Dia menggali terowong di batuan pejal, lalu matanya mendapati segala benda berharga. Dia membendung sungai-sungai supaya tidak mengalir keluar, lalu menyingkapkan apa yang tersembunyi. Tetapi, di manakah hikmah ditemukan? Di manakah tempat terdapatnya pengertian? Manusia tidak tahu akan nilainya. Ia tidak ditemukan di negeri orang hidup. Samudra berkata, ia tidak ada di dalamku. Laut berkata, ia tidak bersama-samaku. Ia tidak dapat diperoleh dengan emas murni, dan harganya tidak dapat ditimbang dengan perak. Ia tidak dapat dinilai dengan emas Ofir, dengan batu permata unam yang berharga, atau dengan batu nilam. Emas dan kaca tidak dapat disejajarkan dengannya. Barang-barang daripada emas murni tidak dapat menggantikannya. Merjan atau hablur tidak boleh disebut-sebut. Harga hikmah itu melebihi batu delima. Manikam kuning dari Ethiopia pun tidak dapat disejajarkan dengannya. Ia tidak dapat dinilai dengan emas tulen. Jadi, dari manakah datangnya hikmah? Di manakah tempat tinggal pengertian? Ia terlindung daripada mata semua yang hidup, tersembunyi daripada burung-burung di udara. Tempat kebinasaan dan maut berkata, kami hanya mendengar desas-desusnya dengan telinga kami. Allah mengerti jalan ke situ. Dia tahu tentang tempat tinggalnya, kerana dia memandang sampai ke hujung-hujung bumi dan melihat segala sesuatu di kolong langit. Ketika dia memberikan angin kekuatan dan mengukur air dengan pengukur, ketika dia membuat titah bagi hujan dan jalan bagi kilat guru, pada saat itulah dia melihat hikmah dan menyatakannya. Dia menetapkannya, bahkan menyelidikinya. Lalu kepada manusia dia berfirman, sesungguhnya takut kepada Tuhan itulah hikmah, dan menjauhi kejahatan itulah pengertian.